Yun ang ka... Ikaw mo ito, Giwang? Sa Pelebra. Ha? Ikaw mo ito, Gi? Oo. Layo ah. Quarter ka tayo na Imes. Wow! Pag-is nga. Wow! Jesus, man! Dalam na ko din. Pag-igat, nasabi niya sa bahag kasa. Dalit pa rin. Ay, hindi pa rin. Ay, wala lang. Sa tupe eh. Kasi dyan na? Ha? Kasi dyan na? Hindi, ako nang gado. Gelap pula ya, jauh sekali. Si interior tu. Ada panas, ada hujan. So, ikut tu. Betul. Jim. Jangan langgar ke situ. Aku jangan langgar ke situ, jangan. Agak sikit lo, kancu lah. Kancu, kancu. Kancu. So beginilah dia punya rupa rider GrabFood tengah menunggu order. Jam sekarang menunjukkan pukul 3.22. Jom. Ya, order dah masuk. Order dah masuk. Tekan subway atau hospital lobby subway kulas. Okey. Sampai kelas belakang ni je. The Amsterdam. Dan kita tengok order. Satu je.
Okay, sekarang berada di kondo. Pertama kanan di tingkat 14. Ini dia. Jemputan. Okay, aku dah hantar dah. Dekat tingkat 14. Kejap je. So, okay, selepas korang dah hantar tekan deliver order, order deliver dan confirm. Ya, inilah dia aku punya gaji. Okay, let's go. Jom kita cari job lagi. Okay, tadi aku dah hantar dekat makanan dekat Wisma Sukas. Jadi lepas hantar tu aku terbeli benda ni. Ya. Beti 2 pieces dan memory card lah. Memory card dan beti 2 pieces. Pisang beb, habis duit, habis duit. So, jom lah. Nanti sambung. Let's go. Gila. Ajul. Ajul dah. Eh, tolong dengan oh, nak. Wan. Tak maklah aku mati kau. Ni wan ni. Eh, simpan lah. Oh. Ni kau lama si Racho. Ha? Lama hilang. Hilindiri. Ha? Ais, jual lah. Sila ju lah Ais. Sila. Foto wave ya. Okay, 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 okay. Panas. Jumpa lah.